Syamsul Anwar Nasarah letak jawatan sebagai Menteri Tenaga dan Sumber Asli mahu tumpukan perhatian sebagai Ahli Parlimen Lengkong. Beliau membuat keputusan itu dengan alasan patuh dan setia kepada UMNO selepas parti menarik balik sokongan kepada Muhyiddin sebagai Perdana Menteri pada awal Julai. Pegawai pejabat Syamsul Anwar juga mengesahkan kenyataan itu kepada The Malaysian Insight. Kenyataan itu antara lain dipaparkan di laman Facebook rasmi UMNO. Syamsul Anwar adalah Ahli Parlimen Lengkong 3 Penggal sejak 2008. Selepas peralihan kerajaan pada Mac 2020, beliau dilantik sebagai Menteri Tenaga dan Sumber Asli. Pengumuman letak jawatan Syamsul Anwar muncul ketika MKT UMNO bermesyuarat sejak 4 petang tadi untuk menentukan pendirian politik susulan perkembangan di Dewan Rakyat minggu lalu. Minggu lalu, Kerajaan Muhyiddin berselisih pandangan dengan Yang di-Pertuan Agong berhubung cara pembatalan ordinan darurat menjelang berakhirnya tempoh proklamasi darurat pada 1 Ogos.